Kan? Sebab itu saya pernah kongsi dulu, Nabi dan Rasul ni ada ulul azmi. Kenapa Allah Ta'ala jadikan mereka ulul azmi? Ulul azmi ni of course lah mereka ditipu musibah yang besar-besar. Ada 5 orang. Nabi Nuh alaihissalam ulul azmi, pasal dia ditimpa ujian yang berat oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dari sudut dakwahnya. 1000 tahun, 50 tahun kurang 1000 tahun, mana 950 tahun berdakwah pada kaumnya. Oi, lama tuan. Hanya beberapa puluh orang sahaja yang masuk Islam. Kan? Besarlah musibah itu. Walaqad ba'atsna fi kulli ummatin walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fi qaumihim alfasanatin illa 50 ama. Allah Ta'ala sebutlah surah Al-Ankabut ayat 14, Nabi Nuh alaihissalam kami hantar 950 tahun. Fa akhazahumut tufan, akhirnya mereka tak beriman lawan Nabi Nuh dan mereka ditimpa taufan. Nabi Nuh Allah Ta'ala tipu musibah yang besar. Sama juga dengan Nabi Ibrahim, ulul azmi nombor 2. Lagi berat kisah dia, berhadapan dengan bapaknya sendiri. Qala ya abati lima ta'budu la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni 'anka syai'a. Selain dia berdakwah kepada kaumnya, hak dia dakwah sekali bapak dia. Walaupun adalah sebahagian teori ahli tafsir kata tu bukan bapak dia, tu bukan bapak saudara dia, tapi teori. Tapi ayat Quran jelas menyatakan bapaknya. Dan itu pendapat majoriti para mufassirun, itulah bapaknya, bapak dia sendiri. Dia kata, wahai bapak aku, kenapa kamu sembah perkara yang tidak mendengar, tidak melihat dan tidak boleh membantumu? Patung nak bantu apa ya tak? Dan dia berhadapan dengan kaumnya dan diuji dengan ujian yang berat hingga dilemparkan ke dalam api. Tuan-tuan baca hasbi Allah wa ni'mal wakil. Itu zikir yang diajar oleh Nabi SAW ketika kesulitan. Betul? Asal zikir itu ialah zikir Nabi Ibrahim alaihissalam, yang mana dia baca ketika dia dilemparkan ke dalam api. Mana ada satu Nabi yang diuji oleh Allah, dilempar oleh kaumnya ke dalam api, yang mana kalau manusia biasa tak boleh selamat dah. Dan jika Allah Ta'ala tidak mewahyukan kepada api, ya narukuni bardan wassalaman ala Ibrahim, kalau Allah Ta'ala tak wahyu begitu kepada api, nescaya api itu akan membakar Ibrahim seumpama dia membakar manusia-manusia dan bahan-bahan yang lain. Kerana Ibrahim adalah manusia biasa macam kita. Dia bukan kebal. Ada orang dia ada ilmu kebal, mungkinlah, tapi Ibrahim dia macam kita. Kalau Allah Ta'ala tidak mewahyu kepada api, nescaya dia akan hangus seumpama hangusnya benda yang dibakar oleh api berkenaan. Dia mendapat ujian yang berat oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tuan-tuan boleh rujuk surah Ibrahim dan banyak ayat yang menyebut tentang bila. Hatta dalam surah Maryam Allah Ta'ala cerita tentang dakwah Nabi Ibrahim kepada kaumnya. Cerita dia hentak patung kaumnya. Itu semua ada dalam surah Maryam, dan tuan-tuan boleh juga rujuk dalam surah Ibrahim. Nabi Musa pun sama. Banyak surah sebut tentang Nabi Musa. Walaupun Nabi Musa tidak ada surah yang khas, tapi ada banyak Quran ayat-ayat yang menyebut tentang dakwah beliau berhadapan dengan Fir'aun, berhadapan dengan ahli-ahli sihir. Hatta at the end ahli sihir masuk Islam, tapi masih dimusuhi oleh Fir'aun sehingga Fir'aun membunuh tukang-tukang sihir berkenaan. Tinggal Nabi Musa je tak boleh nak bunuh, Allah Ta'ala selamatkan. Begitu juga dengan Nabi Isa, juga diuji dengan ujian yang berat. Kaumnya mengangkatnya sebagai Tuhan. Susah juga macam tu. Walaupun berkali-kali dikata kepada kaumnya, inni Abdullah atanil kitaba wa ja'alani nabiyya. Dia kata kepada kaumnya, I am only the servant of God. He bestowed on me with a kitab, Taurat, Injil, and he made me a prophet. Tu ayat gitu kat kaum dia, aku ni nabi, aku ni diberikan kitab, aku hanya hamba kepada Tuhan, tapi masih dipertuhankan oleh pengikut-pengikutnya. Juga satu ujian yang besar. At the end sampailah kepada Nabi kita Muhammad SAW. Kesemua adalah ulul azmi, termasuk Nabi kita Muhammad SAW juga menghadapi ujian yang berat. Takkah ujian peribadi yang diterima oleh Nabi itu benda biasa sebagai human being. Nabi sakit, kita pun sakit. Paling ringan Nabi sakit kepala, macam kita pun sakit kepala, kan?
Bila isterinya Aisyah mengadu pada Rasulullah, ya Rasulullah ana wa ra'sah, Nabi kata wa ana wa ra'sah. Aisyah kata, ya Allah, ya Rasulullah, sakitnya kepala aku. Dan sunat Abi Daud. Nabi berkata, bal ana wa ra'sah, aku pun sakit kepala. Sikit je, sabarlah. Ingat Nabi tak sakit kepala kot, Nabi pun sakit kepala. Nabi pun demam. Hatta bila Nabi demam, lebih berat ditimpa ke atas Nabi berbanding orang-orang biasa. Itu yang disebut oleh Ibnu Mas'ud dalam Sahih Bukhari. Dia melawat Nabi, Nabi demam, Nabi sakit, dan dikatakan itulah waktu Nabi nak wafat. Tapi awalannya, rentetan daripada itu. Bila Ibnu Mas'ud tengok Nabi demam berat, tuan-tuan, katanya dakhatu ala Rasulillah wa yu'aku wa'kan syadida wa innahu la yu'aku wa'kan syadida. Faqala ya Rasulullah innaka la tu'aku wa'kan syadida. Faqala Nabi ajal innama u'aku kama yu'aku rajulan minkum. Bila Ibnu Mas'ud tengok Nabi ni demam berat, berat Nabi demam, tuan-tuan, tak tahulah berat macam mana sehingga dikatakan wa'kan syadida, berat demam dia, sakit berat. Wa'kan ni humma ni demam lah, demam berat. Jadi Ibnu Mas'ud kata, wahai Rasulullah, berat demam kamu ni. Apa jawab Nabi? Nabi kata, ajal inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum. Nabi kata, betul, aku demam seumpama dua orang di kalangan kamu demam. Mana kata kalau kita demam, bukan demam biasa sikit-sikit dah, demam berat kita ni. Nabi SAW bila dia demam, dua kali demam macam kita demam. Pasal apa? Sama juga dengan Nabi-Nabi terdahulu. Kenapa Allah Ta'ala jadikan ujian kepada mereka ni berat? Sebab Allah Ta'ala nak memberikan darjat yang besar. Allah Ta'ala nak beri kedudukan yang tinggi dan pahala yang banyak kepada mereka, diberatkan ujian ke atas mereka. Hatta Nabi kita demam pun diberatkan demamnya, kan? Patut-patut kalau kita fikir logik, orang yang Allah Ta'ala sayang, tak payahlah bagi demam, tak payahlah bagi sakit, bagi sihat saja. Tapi dok, makin Allah Ta'ala sayang, makin Allah Ta'ala timpakan kepada Nabi kata, ajal ya inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum. Faqala innalaka ajrain. Qala na'am. Kalau macam tu wahai Rasulullah, kamu dapat dua kali ganda pahala lah. Kalau orang lain biasa sakit dapat satu pahala, kamu dapat dua kali lah. Iyalah, pasal aku kena dua kali ganda. Nabi kata ajal. Kemudian Nabi sebut kepadanya, ma min muslim tusibuhu musibatun syaqatu fama faqa illa kafarallahu min khataya aw min sayyiatihi kama tahuttu syajara waraqah. Nabi kata tidaklah ditimpa seorang muslim itu dengan suatu musibah, sekecil-kecil musibah ialah dia terpijak sebatang duri. Nabi kata malaikat akan diampunkan dosanya seumpama pokok menggugurkan daun-daun daripadanya. Jadi semakin banyak orang itu ditimpa musibah, semakin menggugurkan dosa-dosanya dan terangkat derajatnya, banyaklah pahala dia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala.